Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Pada muka surat yang ke-88 Kita masih lagi membicarakan tentang Sunat-sunat fajar Iaitu sunat-sunat uh, yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan solat fardu subuh. Jadi kita bincangkan pada sebelum ini adalah mengenai tentang solat sunat sebelum subuh ataupun kita sebutkan sebagai qabliyah Uh, maaf uh, qabliyah subuh iaitu solat sunat dua rakaat sebelum subuh yang mana kita dah bincangkan tentang uh, kelebihan dan sebagainya dan begitu juga kita ada lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam qiyam ataupun Nabi melakukan qiyam pada malamnya jadi apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas Nabi menunaikan solat sunat Nabi akan berbaring sebentar pada belah kanan sebelum menunaikan solat subuh. Jadi para ulama membincangkan tentang perbuatan Nabi itu. Adakah ia je sunnah secara mutlak maksudnya kita boleh buat seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun di sana ada petunjuk yang lain. Jadi ulama ada sebahagian ulama mengatakan kita boleh buat, tak ada masalah. Maksudnya selepas saja solat sunat subuh boleh untuk kita Uh, berbaring dengan, mau uh, kata mengiring ke belah kanan. Sebahagian ulama, khususnya Syekhul Islam ibn Taimiyah dan ada beberapa lagi beberapa pandangan yang lain, uh, ulama yang lain, dia mengatakan bahawa sunnah itu hanya Nabi saw wasallam laksanakan Kalau Nabi saw qiyam, maksudnya bila Nabi dah berdiri malam lama, solat lama. Jadi sebelum Nabi SAW nak solat subuh, maka Nabi akan berbaring dengan mengiring ke sebelah kanan. Baring contohnya, bukan tidur tuan tuan. Maksudnya Nabi nak, mungkin Nabi SAW nak melepaskan keletihan dia sebentar sebelum untuk melaksanakan solat, solat subuh. Dan itu adalah pandangan kuat yang dipegang oleh Aisyah sendiri. Dan begitu juga dengan Ibn Umar. Sebab ada riwayat-riwayat yang lain bila hadis ini tersebar jadi ramai orang buat jadi bila pada zaman Ibn Omar itu mereka yang mendengar hadis ini dan cuba untuk melaksanakan sunnah ini jadi sebelum solat subuh tu jadi ramai ramai orang tidur di dalam masjid mengiring berbaring mengiring ke sebelah kanan dan apabila perkara ini diberitahu kepada Ibn Omar Ibn Omar dia mengutuskan seseorang untuk dia kata kejutkan mereka dia kata ini bukan sunnah nabi maksudnya Ibn Omar dia faham bahawa yang Nabi berbaring dengan mengiring sebelah kanan itu adalah Sebabnya apa? Sebab Nabi malam tu je dah kiam lama Jadi itu adalah perbahasan para ulama' lah Kita boleh berpegang untuk salah satu daripadanya Iaitu kalau kita nak mengambil sunnah Sebab kita nampak Kita tahu Nabi buat sedemikian Maka kita nak buat Moga-moga kita mendapat sunnah tersebut Dan lebih afdal Kita mengikut bagaimana Nabi Bila malam tu Nabi dah kiam Dah berdiri lama untuk kiamul lail dan sebagainya maka sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan solat subuh Nabi berbaring dengan mengiring sebelah sebelah kanan. Baik. Jadi tuan-tuan pada muka surat yang ke-88 ini pada perenggan yang ketiga tuan-tuan tengok di situ. Seterusnya penulis dia kata apa? Yang paling utama, maksudnya yang paling afdallah dalam solat fajar adalah menyegerakannya, yakni melaksanakan solat fajar pada saat masih gelap di awal waktunya. Inilah pendapat jumhur ulama. Baik. Pendapat jumhur ulama jumhur ulama ini berdasarkan beberapa hadis. Antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu an iaitu isteri Nabi Ummul Minin. Dia berkata apa? Dahulu para wanita mukminat menghadiri solat subuh. Maksudnya pada waktu itu wanita-wanita datang ke masjid untuk solat subuh bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan bagaimana keadaannya? Dengan menutupi kepala dan tubuh mereka dengan kain dari bulu, muruk. Sebab itu dalam hadis disebutkan uh, Muta'alifatim bimuruqihinna Maksudnya perempuan-perempuan pada zaman Nabi SAW Mereka ada satu kain yang diperbuat daripada bulu Mereka akan tutup tubuh mereka Dan begitu juga tutup bahagian kepala mereka dan kemudian dalam hadis ni sebut kemudian mereka kembali ke rumah masing-masing dan mereka tidak dikenali kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat subuh ketika keadaan masih sangat sangat gelap. Dan hadis yang kedua adalah hadis Jabir yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan apa? Dalam hadis ni Nabi kata disebutkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat subuh saat keadaan masih masih gelap. Eh uh, hadisnya kalau ikutkan dalam matan ni adalah Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam Yusalli subha bi ghalasin Bi ghalas Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Menunaikan solat subuh dalam keadaan Pada waktu itu masih lagi gelap Jadi dua dalil ini Ataupun dua hadis ini menjadi dalil bahawa Kebanyakan ataupun boleh dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam Akan solat subuh di awal waktu Dalam kata lain pada waktu itu Masih lagi ke masih lagi gelap. Cumanya penulis dia bawakan juga ada satu riwayat yang lain. Dia kata pat, dia disebutkan di sini ada pun mengenai hadis Rafi' bin Khadij radhiyallahu an yang diriwayatkan secara marfu' dia sebutkan apa? Asfiru bil fajr fa innahu a'zamu lil ajr. Tunggulah sampai langit jadi warna kekuningan untuk melaksanakan solat subuh kerana itu lebih banyak pahalanya. So kalau kita ikutkan dia seolah-olah macam kontra betul tak tuan-tuan? Hadis yang kita baca dua di atas Aisyah dengan hadis Jabir Menunjukkan Nabi SAW Solat pada keadaan masih ke gelap Tapi dalam hadis yang kedua ni Nak menunjukkan Nabi SAW Dia solat tapi solat lewat Sehingga kan pada waktu itu Langit tu dah nampak kekuning-kuningan Maksudnya matahari tu dah dah nak terbit Baik Jadinya, dua hadis ini ataupun dua keadaan ini, tuan-tuan, dia sebenarnya tak, orang kata apa, dia tak bercanggah antara satu sama lain. Macam mana kita nak tahu? Kita kena melihat dari sudut pemahaman bagaimana kita perlu faham hadis yang pada zahirnya seolah-olah nampak bercanggah ini. Baik. Sekarang ini kita berbincang tentang waktu af, waktu afduan. Waktu utama ataupun waktu yang terbaik untuk melaksanakan solat, solat subuh. Baik. Dalil yang kita baca daripada Aisyah Jabir tadi inilah dalil yang digunakan oleh jumhur para ulama Maliki, Syafi'i dan juga Hambali yang mana afdal solat subuh adalah di awal waktu. Maksudnya dalam keadaan waktu ataupun uh, pada waktu itu masih lagi ge, gelap. Bi ghalasin dalam hadis ghalas tu maksudnya keadaan masih gelap. Di pengakhiran malam nak masuk subuh tapi masih lagi dalam keadaan gelap. Macam gitulah. Sekarang subuh masuk lebih kurang 5:50 betul tak tuan-tuan? 5:50 tu masih lagi gelap betul tak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan pergi keluar rumah tengok masih lagi gelap. Maksudnya pukul 6 pun masih lagi ke, masih lagi gelap. Maka itulah yang disebutkan oleh uh, para ulama yang paling utama ataupun yang paling afdal adalah solat subuh pada waktu itu. Baik, jadi bagaimana pula dengan hadis yang sebut asfirubil fajr yang kita bacakan yang tadi. Tunggulah sehingga langit menjadi kekuningan untuk melaksanakan solat subuh kerana itu lebih banyak pahalanya. Seolah-olah mengatakan bahawa melewatkan waktu subuh itulah sebenarnya waktu yang paling af afdol. Betul tak tuan-tuan? Faham tak? Nampak hadis ni? Kita akan nampak sebegitu. Baik. Hadis yang kita bacakan tadi, Asfiru bil Fajr. Inilah hadis yang digunakan oleh mazhab Hanafi yang mana kalau tuan-tuan pernah Mungkin tuan-tuan pernah mengembara musafir ke negara-negara belah India, belah Pakistan, Uzbekistan, Khazastan, Afghanistan. Negara yang mana bermazhab Hanafi, mereka beramal dengan hadis ini. Kerana mereka berpandangan, hadis inilah yang menunjukkan waktu afdal untuk solat subuh adalah dengan mengakhirkan sedikit bila dalam keadaan sedang langit tu dah ke kuning-kuningan. Maksudnya dah nampak kuning. Dia masih gelap tapi ada kuning-kuning lagi. Maksudnya waktu tu matahari dah nak naik dah tu. Tapi masih lagi dalam waktu, waktu subuh, waktu subuh, waktu subuh. Sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi ke negara yang sedemikian yang kita sebutkan tadi yang bermazhab Hanafi, mereka akan solat subuh lewat. Kadang-kadang kalau lah kata 5:50 kita masuk waktu dekat sini. Kadang-kadang mereka akan melewatkan solat tu 45 minit ataupun sejam. Lepas tu baru mereka solat. Ha. Ini berdasarkan beberapa pengalaman yang yang saya pernah dengarlah orang menceritakan yang mereka pernah mengembara, pergi ke negara-negara tersebut, mereka menceritakan sedemikian. Dia datang awal tak ada orang. Pelik dia. Eh, mana semua orang ni? Eh? Kali pertama pergi ke masa tu dia pergi pergi ke Uzbekistan. Uzbekistan pun bermazhab Nafi. Awal tak ada. Lama tunggu, setengah jam. Kemudian lepas dekat-dekat nak sejam 45 minit tu baru imam keluar. Baru solat. Bila dia orang habis solat Dah cerah lah. Ha. Nak menunjukkan mereka memahami hadis ini, Mazhab Hanafi menggunakan hadis ini menunjukkan di sisi mereka yang paling afdal adalah mengakhirkan sedikit solat. Baik. Jadi kalau kita melihat seolah-olah macam ada sedikit percanggahan di sini. Bagaimana pula jumhur ulama yang menyebutkan afdal solat di awal waktu itu memahami hadis asfiru bil fajr ni? Maksudnya bagaimana mereka faham tentang hadis tunggulah sampai langit menguning ini untuk melaksanakan solat subuh kerana itu lebih banyak pahalanya. Baik. Maka dijelaskan banyak tuan-tuan uh, dalam kitab-kitab syarah hadis al-Imam Ibn uh, apa ni? Ibn Hajar Al-Haytami dia syarahkan. Al-Imam Al San'ani dia ada mensyarahkan. Dan ada satu pandangan yang boleh dikatakan antara yang kita sebutkan sebagai bagaimana untuk kita rasa bila kita faham uh, syarahan atau syarah kepada hadis ini maka kita faham bagaimana jumhur memahami hadis ini pula baik jumhur ulama yang kita sebutkan tadi maliki syafi'i dan juga hambali dia memahami asfiru bil fajr ni maksud dia apa tunggulah sampai langit menguning ni maksudnya adalah melamakan solat subuh maksudnya apa solat masih lagi dalam keadaan gelap tetapi nak katakan solat itu lama Sunnahnya untuk memanjangkan waktu subuh itu Sehingga bila habis subuh Dah nampak kekuningan Jadi diorang faham begitu Jadi dengan mengatakan Ataupun dengan pandangan Melamakan solat subuh itulah Yang disebutkan dengan Itulah yang lebih banyak Lebih banyak pahalanya Sebab apa? Ada banyak dalil-dalil yang lain Kalau dalil yang Yang kita bacakan tadi Daripada hadis Aisyah Dan juga hadis Jabir ini Nak menunjukkan Kebiasaan Nabi SAW bila Nabi solat, sifat ni, solatnya ni adalah di awal wa waktu Maksudnya dalam keadaan ge gelap Tapi ada beberapa keadaan Bahkan diriwayatkan dalam riwayat-riwayat Semisal Ibn Shaibah, uh, Musannaf Ibn Shaibah dan juga Abdul Razak Tapi tak silap saya dalam Musannaf uh, apa ni, uh, Ibn Shaibah Disebutkan para sahabat dia solat Subuh dalam keadaan gelap Sehingga kan diorang ni tak perasan siapa di sebelah mereka Yalah zaman dulu gelap tuan-tuan Tak ada lampu macam ni Mungkin ada cahaya yang terang sedikit saja Untuk menerangi kawasan tempat solat di masjid Nabi Dan mereka solat Dan nak menunjukkan betapa lamanya dalam riwayat tersebut Mereka hanya mengenali siapa yang berada di sebelahnya Ketika mereka habis solat Bila bagi salam, bila tengok Bila bagi salam, tengok ke kiri Tengok ke kanan Oh, baru kenal orang Maksudnya Nabi solat lama Sehinggakan ada... Orang kata apa? Sehingga fajar tu dah nak, dah nak terbit Seolah-olah nak menunjukkan bahawa Solat itu lama dan bila lama matahari dah nak mula terbit Barulah ada cahaya, barulah kenal orang Di kiri dan di kiri dan kanan So itulah yang difahami dengan Asfiru bil fajr fa'innahu a'zamu lil ajr Iaitu yang dimaksudkan adalah Dengan memanjangkan waktu solat Solat masih lagi di awal waktu Dalam keadaan gelap tetapi sunnahnya adalah dengan memanjangkan bacaan ketika mana dalam solat solat fardu fardu subuh. Sebab itu kalau kita tengok dalam mazhab kita sendiri tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah. Ada beberapa solat yang mana disunnahkan untuk kita memanjangkan bacaan. Salah satunya adalah solat su solat subuh. Dan begitu juga solat solat zuhur. Dan solat subuh ini tuan-tuan, mungkin itu sunnah lah Maksudnya bukanlah kita katakan wajib Bila kita katakan sunnah itu Kita faham Boleh buat Buat dapat pahala dan tinggal Dia tidak ada dapat apa-apa kecaman Tetapi macam kita saya selalu sebut Bila kita belajar kitab ini adalah Satu untuk kita tahu sunnah Nabi Dan untuk satu lagi adalah untuk kita amalkan Boleh jadi kita mesti juga usahakan Dalam sehari dalam kehidupan kita Ataupun kalau tak dapat hari-hari tersebut Dalam seumur hidup kita, kita pernah melakukan sunnah ini Iaitu mem Memanjangkan bacaan ketika mana solat Solat subuh Kadang-kadang kita boleh dapat Semayang Semayang subuh Pagi Jumaat ha, Sebab orang, imam akan baca Surah sajadah dan juga surah Surah al-insan Itu pun tuan-tuan, surah sajadah tu je potong-potong Maksudnya Dia selesaikan surah sajadah tu dalam dua rakaat. Tapi kalau ikutkan sunnah Nabi akan baca surah sajadah itu full pada satu rakaat. Rakaat pertama dan kemudian Nabi akan sujud uh, tilawah dan kemudian Nabi akan selesaikan bacaan surah sajadah pada rakaat yang pertama dan Nabi SAW akan selesaikan surah Al-Insan pada rakaat yang kedua. So nampak panjang lah tuan-tuan. Uh, tapi mungkin agak payah tuan-tuan kita kat Malaysia ni nak buat. Kerja hari Jumaat dah kerja. <laughs> Negara Arab tak ada masalah tuan-tuan. Hari Jumaat dia orang cuti. Ni. Jadi kalau datang ke subuh pagi tu Kalau imam baca panjang ni Dia tak ada marah lah Kalau kita ni imam panjang sikit Time tu tak oh, Minta tegur lah Bagi tahu pengerusi lah Imam baca panjang sangat subuh Orang nak pergi kerja lah Apalah Tapi Yalah kita kena faham jugalah Keadaan-keadaan Keadaan-keadaan orang kan? uh, Maksudnya apa dia tuan-tuan Imam tu kena peka juga kan? Kadang-kadang fik Untuk menjadi seorang imam ini Dia bukannya perlu Dia bukanlah Kita katakan bacaan dia tu sahaja kena baik. Betul, bacaan yang baik, bacaan yang orang kata merdu, merdu tu bonus lah. Bacaan yang baik ni dia tahu hukum hakam tajwid, makhras yang bagus, tepat dan sebagainya. Satu. Tetapi yang lebih juga adalah fik itu tu sendiri. Dia kena tahu, dia kena faham makmum dia siapa. Kan? Dia makmum dia imam di kampung. Confirm-confirm lah makmum dia semua tu orang-orang geng-geng dah pencin. Kan? Eh, tak larat nak berdiri lama-lama. Kan, kalau mungkin kalau jenis berkursi tu okey lah kot. memang imam ni dia, dia ada fik imam yang dia perlu, dia perlu perhatikan dan dia perlu dia perlu kuasai. Kan, kena tengok imam keadaan makmum macam mana, anak-anak kecil ada ke tak, dengar anak menangis, so dia dah tahu dah. Dia kena ringkaskan bacaan dia. Sebab apa? Mungkin ada ibu-ibu juga yang datang solat. Bila dengar anak dia menangis tak khusyuk kan mungkin juga dengan tangisan tersebut akan mengganggu mengganggu jemaah-jemaah yang yang lain. Jadi perkara-perkara sebegini adalah perkara yang sangat-sangat dijaga. Sebab itu kita mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menegur seorang sahabat. Dia semayang dia jadi imam lama. Makmum mengeluh. Maksudnya makmum komplain kepada Nabi. Dan Nabi terima komplain tersebut. Tak ada pula Nabi nak kata itu. Kamu ni susah, bersusah-susah lah sikit nak solat lama. Nabi tak kata gitu. Tapi Nabi tegur imam. Kan? Nabi kata kepada imam sahabat tersebut, adakah kamu nak menjadikan orang lari daripada agama? Kan dengan sifat sebegitu, kan? Nabi tegur dan Nabi dalam pada waktu itu uh, dalam keadaan yang boleh dikatakan marah tetapi masih lagi Nabi nak menegur sahabat tersebut. Jadi kena kena perhatikan. Jadi tuan-tuan, so penulis apa yang dia nak sampaikan? So dia nak sampaikan di sini adalah perbahasan tentang Uh, waktu yang paling afdal untuk solat subuh. Jadi sunnahnya iaitu adalah dengan solat di awal waktu iaitu solat dalam keadaan masih lagi dalam keadaan gelap. Dan sunnahnya juga adalah solat subuh itu dipanjangkan bacaan dia. Ha, sehingga kan disebutkan mereka memahami hadis asfiru bil fajr tunggulah sampai langit menguning tu maksudnya solat subuh tu lama. Ha, sehingga kan waktu itu matahari pun dah nak dah nak terbit dah, dah nak masuk waktu syuruk ha, itu yang dimaksudkan dengan dengan hadis ni, baik sebab itulah, dia bawakan di bawah itu ada yang mengatakan bahawa maksudnya adalah memanjangkan bacaan so, uh, bila penulis je dah bawakan isu ini, jadi dia bawakan juga jawapannya tetapi dia tidak menulislah jawapan tersebut siapa yang mengatakan Uh, maksud hadis ini yang dengan memanjangkan bacaan ini dia tak sebutlah siapa siapa tetapi dia meringkaskan kepada kita dengan dia mengatakan uh, yang difahami daripada hadis asfiru bil fajr ini adalah dengan memanjangkan bacaan sehingga solat subuh selesai setelah langit langit menguning. Ada yang mengatakan bahawa hadis ini mansuh, maksudnya terhapus hukumnya. Maksudnya tak dipakailah untuk asfiru bil fajr untuk melewatkan ni. Ada juga pandangan yang mengatakan ianya di, dimansuhkan. Maksudnya tak dipakai. Hukum ini tak dipakai. Ada juga yang mengatakan bahawa maksudnya adalah mengakhirkan solat hingga jelas dan pasti bahawa fajar telah menyingsing. Hingga tidak ada keraguan padanya. So ini semuanya adalah pandangan-pandangan para ulama' dalam memahami hadis hadis ini. Tetapi dari sudut zum, jumhur para ulama' yang mengatakan bahawa Afdal solat pada waktu pada waktu masih lagi dalam keadaan gelap mereka mengatakan bahawa asfiru bil fajr ni adalah maksud dia adalah memanjangkan bah, baca bacaan. Baik.